Sepanjang tu dia memang sah. Percuma buat aku. So, jalan-jalan ke jalan manakah aku pun tak pasti. Yes, aku akan ke jalan Gua Nangka. Selepas 1 kilo lebih, mataku toleh ke kanan. Ada lorong semut. Masuk jalan tu. Jarak yang tak berapa jauh, belah kiri ada kedai pemotongan besi. Di situ ada juga jual aksesori mobil second hand. Jalan dah. Apa tunggu nak tangguh-tangguh lagi? Sport ring jenteraku yang lingkup dirempuh tighter tengah berjalan. Jalan lagi runding, aku yakin boleh dapat harga lagi rendah. Jalan tak mudah jika aku masih pakai tayar spare. Jalanan aku di jalan raya tak menjaminkan keselamatan. Apalagi jalan cari sup kambing. Jalan Titi Tok Bandar ada satu restoran yang jual daging rusa lagi mantap. Buat sup tulang aku. Jalan sendiri, tiada tempat tunan. Berjalan di tanah gersang. Jalan tikus. Jalan shortcut. Jalan terang luas menanti aku dengan nana baru dibelai cintamu. Hilang dendam, lenyap ia sendiri. Datang tenang, makin aku hayati, makin lapang dadaku. Ku rasa sentosa, sendiri meminta dicantum padanya. Lara, dia pun meronta tidak menjadi ngeri. Ku yakin di sana gelap yang tiada kesan, satu cinta terpancar cahaya. Hanya sinarmu yang mampu memberi cinta itu. Sendiri meminta dicantum padanya, tak gelisah lara. Ku yakin di sana terpancar cahaya, gelap yang tiada kesan, satu abadi yang mampu memberi cinta itu. Dengan aman senyumlah sepuasnya. Jauh berbeza bagai yang dirasakan, rasa yang di sini itu satu rahsianya tersendiri. Itu satu iringan nyanyian mimpi.
nyanyian mimpi